Jabatan Pengangkutan Jalan melaksanakan beberapa langkah penambahbaikan kualiti perkhidmatan kaunter di seluruh negara bermula Isnin depan. Penambahbaikan yang dilaksanakan secara berperingkat itu bagi mengurangkan kesesakan dan masa menunggu pelanggan. Pemandu bas sekolah yang tular memuat naik video murid perempuan sekolah rendah direman 5 hari. Ketua Polis Daerah Keluang, Asisten Komisioner Bahrin Muhammad Noh berkata, perintah reman ke atas suspek berusia 24 tahun dikeluarkan oleh Majistret Mahkamah Batu Pahat, Suhaila Safiuddin. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia akan bekerjasama dengan bahagian siasatan jenayah seksual, wanita dan kanak-kanak D11 bagi mengenal pasti pihak lain yang didapati melakukan kesalahan dalam video pemandu bas tular merakam video murid perempuan.